kawan-kawan. Apa khabar semua? Saya Syahri. Hari ini kita nak masak apa? Jom kita dengar resepi hari ini. Resepi hari ini ialah ikan siakap sweet and sour. Sekarang, kita mula membersihkan ikan. Masukkan limau dan serbu kunyit untuk membersihkan ikan. Bawang merah, bawang putih, halia, kapsikum merah dan hijau, sos tiram, madu, sos cili dan sos tomato. Bahan untuk goreng: ikan, serbu kunyit, ginger garlic paste, garam dan tepung gandum. Masukkan serbu kunyit, ginger garlic paste, garam dan tepung gandum untuk perap ikan. Kita masak. Masukkan minyak dalam kuali. Masukkan sedikit garam dalam minyak supaya ikan tidak melekat di kuali. Masukkan ikan dalam minyak untuk goreng. Sekarang kita membuat sos. Masukkan minyak. Masukkan halia, bawang putih, bawang merah dan kapsikum. Selepas tumiskan bahan-bahan tadi, masukkan sos cili, sos tomato. Masukkan sos tiram,
Masukkan madu. Gaulkan semua dan biar ia mendidih. Masukkan ikan dalam sos. Thanks for watching this video. If you like this video, please like, share, comment, and subscribe to my channel. Don't forget to press the bell button.